فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهدات للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فحياكم الله جميعا الحمد لله نقول <applause> معي Mm -hmm. yes okay wait right, uh, alhamdulillah dan dalam. Dapat dalam. Dah dalam nak. Lah. Okey, baik. Okay, Alhamdulillah. Kita bertemu lagi untuk kelas tadi pada hari ini. Hari Rabu, 16 hari bulan Februari. Bersamaan dengan berapa bulan Rejab hari ini? Ha? Rejab, Rejab. 14. Dan 14 ke 15? Kalender saya 14. Kalau ikut Zakim 14 hari ni tak silap. Situ tulis oh situ tulis 15. Okey baik tak apa. Mungkin kita dah berada di pertengahan bulan Rejab dan lebih kurang dalam sebulan lebih lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Okey baik. Kembali kepada kelas tajwid kita. Semalam kalau siapa ingatlah Abu Mikdad ada buat uh, muzakarah kan lepas insya Allah dipanggil 2 3 orang pelajar dan ditanya apa yang awak belajar pada hari tersebut dan alhamdulillah ada 2 3 orang pelajar kita bangun dan dia cerita apa yang dia belajar pada kelas tajwid yang lepas maksudnya kelas tajwid lah jadi daripada perang, aa, penerangan 2 3 orang pelajar yang saya dengar tu aa, saya dapati pertama Uh, waktu saya mengajar sebahagian pelajar dia tak tulis nota ataupun kalau dia tulis dia tak faham apa yang dia tulis kan bila saya tulis kebiasaan ni saya syarah balik apa maksud perkataan yang saya tulis contoh keadaan di antara dua surah macam mana ada seorang pelajar tu dia baca apa yang tulis dan dia tak faham itu maksudnya dalam kelas dia hanya tulis mungkin disebabkan saya check semalam siapa tulis tak tulis dia tulis tapi bila tanya balik dia baca dia pun tak faham bila tak faham dia hentam lah. Apa yang dia rasa betul. Walaupun salah. Okay baik. Jadi lepas ni saya kita akan buat lagi lah muzakarah ataupun meraja'ah. Ulang sesi, ulang kaji. Cuma yang penting saya minta hari ni. Uh, apa? Kalau ada apa-apa poin yang saya sebut. Dengarlah kan. Saya guna ni Hello, sikit. Tanda oh, no, tak ada suara dah. Sorry. Tanda no, tak ada suara dah. Itu lagi kuat kan? Tak apa dah, biar je lah. Bukan lagi kuat ke tu? Tak, lagi seluruh. lagi okay. Tak apa jelah, cucuk jelah. Saya buat setting Ha? Saya buat. Apa? Oh, itulah lah boleh sikit. Boleh setting tak? Kita biar start dulu juga. Tak apa biar. Okey, baik. Okay, baik. Uh, untuk untuk bahasa malam, untuk so topik, yang, kita belajar semalam, saya, saya tak saya nak, nak ulang, lah. Ataupun kita akan ataupun buat, kita, buat lalu. Lalu. kita akan buat ulang semula. Tapi nantilah. Tapi nantilah. Jadi, Jadi aa, untuk hari untuk hari ini, untuk hari ini, hari ini boleh buka buka masing-masing, masing-masing buku ni buku Bukul ni untuk Okey, buka muka surat 2. Surat 2. Okey, okay. hari, ni ini uh, termasuk termasuk sikit. sikit. berkenaan dengan uh, topik ataupun uh, perkara yang berkaitan dengan uh, tajwid yang ada dalam buku ni, yang disediakan dalam buku ni. Semua dah ada buku kan? Okey, seperti mana saya, saya sebut, sebut sebelum sebut. ni, buku ni asalnya dia buku yang sangat ringkas lah. Di antara buku, buku tajwid yang, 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 yang paling, paling ringkas lah, pernah dikarang oleh ah uh, ulama ataupun kepada atau ustaz. ustaz dan buku ni pun buku asalnya buku uh, orang, Indonesia, uh, orang, orang Indonesia bukan buku orang Malaysia jadi beberapa bukaan, atau beberapa atau beberapa ayat mungkin mungkin kita, kita tak, tak faham, faham sangat ayat, tak apa yang, apa yang, yang penting buku ni akan memudahkan proses pembelajaran kita sebab dia dah ringkaskan kena belajar dan paling penting sebab tajwid ni kalau awak belajar teori, Betul, belajar, teori, definisi, ada, maksud. definisi maksud. Sampai ingat, Sampai ingat apa, -apa semua. Tapi kalau awak tak praktik, tak, tak ada baca antara dengan, T. guru, tak, pergi mana, mana ilmu Jadi ilmu ni imutajit. kita belajar, untuk, kita baiki baca. Okey baik. baik. Okay, baik. Jadi hari, okay, baik. Baik. Jadi, hari, hari, kita hari ini kita akan masuk kepada topik muka surat kedua ni topik alif lam. Okey, sebelum masuk kepada topik alif lam, Uh, hmm. alif, lam alif lam ini bagaimana, bagaimana boleh ada topik alif, alif lam dalam Al-Quran Al Al ada lima jenis huruf lam. Suruh lam. Sebelum, sebelum kita masuk kepada alif lam, lam ini, sebelum awak nak faham bagaimana timbulnya alif lam, Qamariyah ataupun Syamsiyah yang awak pernah belajar sebelum ni. Sebelum nak faham alif lam ini, awak kena faham huruf lam ini dulu. Faham huruf lam. Okey, baik huruf lam dalam al-Quran semua awak jumpa mana-mana huruf lam dalam al-Quran ada lima jenis semua ada ada lima jenis kita tak belajar lima tu lah sebab yang kaitan dengan tajwid pun satu dua saja yang lain berkaitan dengan ilmu nahwu sahaba okey baik yang kita akan belajar hari ni adalah lam at-ta'rif lam at-ta'rif Okey, apa maksud dalam tarikh? Lam tadi ni di antara salah satu contoh ataupun salah satu lam yang ada dalam al-Quran. Ah dalam Quran ni awak jumpa je sama ada dia berbaris ataupun dia sukun. Ada lima jenis semua. Cuma dalam lima jenis ni kita akan belajar satu saja dan satu ni yang paling kuat berkaitan dengan tajwid. Untuk lam tadi apa maksud dia? Lam tadi ni dia huruf lam yang dimasukkan kepada data nama dan merubah kepada merubah kepada ma'rifah ok baik, pertulian dulu yang ni apa yang saya akan bagi tahu nanti tidak lagi daripada apa maksud lam ta'rif ok, lam ta'rif adalah, adalah huruf, huruf, lam, lam yang dimasukkan kepada kata nama, maksudnya huruf lam Selepas dia tu ada kata nama. Apa-apa kata nama saja dalam Quran dan dia merubah. Merubah kepada ma'rifah. Ma Maksudnya dia, dia, merubah status kata nama tersebut daripada nakirah kepada ma'rifah. Ma Boleh tambah tak? Lah, status perkataan Okay, baik. Okay. Okay, okay. mana-mana kata nama dalam Al-Quran ataupun dalam Al-Sharaf untuk so, dalam bahasa Arab kata dalam ya, ya. Hah Oh sorry Yang ni dah dah buka Okey baik Okey kita a uh, untuk faham ni kata uh, nak faham benar ni sama sekali, dalam Al-Quran ni, ayat-ayat Al-Quran yang panjang, ayat ini dia berhasil daripada satu perkataan. Yang mana satu perkataan digabung kepada dua, tiga, empat, jadilah ayat panjang. Sebelum perkataan itu dijadikan ayat, maksudnya sebelum ayat perkataan-perkataan digabung, dijadikan ayat, dia terbentuk daripada, ah sebelum kita nak jadikan ayat, terbentuk daripada, tu, Turun. Okey, baik. Dah salin ni? Salin ni? Nampak? Semua dah salin eh. Okey, salin dan dengar apa yang saya nak sebut ni. Kena faham. Jangan berlaku lagi macam semalam. Saya baris lah. Jadi, jadi macam ni ketinggian ni apa Al-Quran ni, adik kita. Okey, baik. Dah siap? Dah siap lagi? Dah siap sekali? Okey. Apa saya nak sebut tadi? Lam ta'rif ta tadi. Okey, tengok kepada contoh kitab ni. Kita ada perkataan kitab. Kitab ni, dia terhasil daripada gabungan huruf. Ada berapa huruf sini? Satu, dua, tiga, empat. Okey. Untuk huruf dalam bahasa Arab, ataupun kita sebut al-huruf hal-hija'iyah, ada berapa? Huruf hijaiyah ada berapa? Huruf al-hijaiyah. Saya dah beritahu dalam kelas ini. Ada 20? Ada 29. Bermula dengan Hamzah. Ataupun kita sebut Alif. Ini sebenarnya Hamzah. Sampailah. Ya. Dan sebelum huruf Ya ni kita ada uh, huruf Lam Alif. Lam Alif ni sebenarnya huruf alih mat tak apa yang ni saya saya cerita lepas ni okey ada 29 jadi daripada 29 ni terbentuknya jadi perkataan daripada perkataan ni dia gabung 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 jadilah ayat ah ha, dari situ terbentuknya perkataan jadi sekarang ni kita nak nak bincang berkenaan dengan huruf lam yang masuk kepada kata nama dan dia merubah kepada status dan cara baca dia serta hukum dia okey kata dalam buku tu dia tulis totally simple je kan tapi nak bagi awak fahamlah sebab tu awak nak belajar. Okey, kitab ni, status dia sekarang adalah nakirah. Ini status perkataan kata nama. Apa maksud nakirah? Umum. Dia ber, bersifat umum. Jadi, saya nak merubah status perkataan kitab ini kepada ma'rifah. Apa saya perlu buat? Saya kena tambah lam. Lam ta'adif. Supaya saya ubah keadaan uh, masuk umum ni bila saya sebut kitab, sebuah buku, mana-mana buku. Tapi bila saya nak merujukkan satu buku tertentu, contoh saya cakap uh, buku itu kan saya nak merujuk kepada buku yang ada atas meja ni, apa saya kena buat? Saya kena tambah lam. Di kitab. Okey baik, lam inilah yang disebut sebagai lam muta'rif. Tapi lam muta'arif ini sifat dia sentiasa dalam keadaan sukun. Kita panggil sukun eh, sukun ataupun Melayu sebut baris mati. Sukun ni sebenarnya lebih baris baris ni tiga baris sajalah yang baris atas lepas, bawah cuma ada sukun jadi orang Arab bila dia tak boleh nak sebut macam mana nak baca perkataan ni tak boleh kan sebab bila dah jadi kata hadis tak boleh dia kena datangkan huruf hamzah huruf hamzah ni yang permulaan ni ada hamzah ni yang terbahagi kepada dua datangkan hamzah hamzah ni kita sebut sebagai hamzah al-wasl. Hamzah yang boleh disambung. Sebab itulah terjadinya alif lam. Alif lam Syamsiah ataupun alif lam qamariyah. Ni asal dia. Asalnya daripada lam ta'rif. -ta lam ta'rif -ta masuk pada kata nama. Bila masuk dalam kitab, kita tak boleh nak baca. Al-kitab tak boleh. Mana ada orang baca Arab macam itu. Jadi dia kena datangkan Hamzatul wasl Ini kaedah dia. Apa? lam ta'rif ta'rif maksudnya ni dia merubah uh, merubah status kekuatan kepada ma'rifah ma maksud ma'rifah ma ni uh, dia bersifat khusus yang ni awak akan belajar dalam masyarakat sebenarnya apa beza ma'rifah ma nakira cuma saya nak sebut tadi kalau awak tengok contoh kitab ni bila saya sebut kitab pun merujuk umum-umum sangat umum sangat. Boleh jadi kitab yang ada kat situ, kitab awak. Tapi bagaimana saya nak sebut kitab yang, merujuk ataupun kitab itu. Merujuk kepada kitab yang ada atas meja saja. Jadi saya kena masukkan huruf lam ta'rif. Bila masukkan huruf lam ta'rif, saya tak boleh nak baca ni. Saya tak boleh nak baca. Jadi adanya huruf hamzatul wasul. Hamzatul wasul ni kita baca but uh, hamzatul waras uh, hamzatul wasal apa maksud hamzatul wasal ia berbaris bila kita mula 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 baca dari awal Hamzatul Wasal ini, ni, ni Hamzah ni, yang tanda alif ni, Hamzatul Wasal ini, dia akan berbaris, kita akan letak baris, walaupun tidak ditulis, kita akan letak baris, ataupun kita akan bariskan, bila mana kita nak sebut perkataan ini. Dan kita nak baca perkataan ini sahaja. Contohnya, kita masukkan alif lam, yang mana lam ni ta'rif dengan Hamzatul Wasal, jadi kita akan letak baris atas. Jadilah Al-Kitab. Tapi andai kata kalau perkataan Alkitab ini, kita sambungkan dengan perkataan yang sebelum dia. Sebagai contoh, Zalik Alkitab. Hamzah ini kita tak baca dah. dia dia tidak dibaca secara sebut, tapi dalam Quran masih ditulis. Ataupun dalam penulisan masih ada, dikekalkan. Tapi tidak dibaca ketika mana kita sebut dia. Ini masuk Hamzah Tulwasul. Uh, saya tambah dua poin eh? Hamzah tu wasalah awak kena faham dua poin ni. Nilai sambung dengan ia tidak dibaca. Okey, baik. Right. Jadi terjadilah perbincangan Alif Lam Al-Qamariyah ataupun Alif Lam Ash-Shamsiyah. Boleh tulis ni? <coughs> Okay. okay. Bila dah habis ni. Bila dah habis. Berkaitan dengan. Lam ta'rif dengan Hamzah Wasal Maka. Mana-mana huruf yang ada. Alif lam. Dan kata nama. Kita terus panggil. Ini adalah alif lam. Kita terus panggil. Ini alif lam. Kita tak panggil. ini adalah Hamzatul Wasal dan Lamul Ta'rif Kita terus sebut Alif Lam. sebab tu perbincangan dia terus uh, ulama sebut alif lam qomariyah ataupun alif lam syamsiyah. Okey baik. Okey apa? Bidak. Bidak jadi situ. Okey internet situ. Saya punya dia out. Okey baik. Kalau tengok dalam buku tu Uh, buku ni sebut apa? Okey. Untuk alif lam, ni alif lam yang mana yang asal dia lam ta'rif Ta dan juga hamzatul wasal. Hari ni kita nak belajar berkenaan dengan hukum lam la al Hukum enam. Pada alif lam. Ha. Jadi pada alif lam ini kita nak belajar hukum lam ni. Okey baik. Untuk lam yang ada pada perkataan ataupun yang ada pada bongkah alif lam ini terbahagi kepada dua. Yang pertama kita sebut sebagai alif lam al al qamariyah yang kedua alif lam okey ini adalah nama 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 kepada alif lam ini kan hukum kita nak belajar pada hukum lam hukum lam yang mati ini, bagaimana apa hukum dia jadi alif lam ini terbagi kepada dua, pertama asyamsiyah, ataupun yang pertama kamariah, yang kedua asyamsiyah jadi ini nama dia, nama kepada alif lam ini apa hukum dia hukum dia ataupun apakah yang dimaksudkan dengan alif lam kamariah adalah uh, alif lam dan ini disebut apa yang uh, itulah dia melayulah Okey. Apa maksud alif lam al-qamariyah adalah alif lam yang bertemu ataupun yang berada sebelum huruf-huruf berikut. Ada 14 huruf semuanya yang dalam ni ditulis semua tak? Dia bagi contoh semua tak? Anda bagi contoh semua dah saya rasa ni. Kalau tengok muka surat 2 Ibghi wa khaf aqimahu. Okey betul. Okey. Tadi kita sebut uh, apa? Huruf hijaiyah ada 20 29. Okey, baik. Alif lam qamariyah ialah alif lam yang berada ataupun dia bertemu dengan huruf-huruf berikut. Ada 14 huruf semua. Saya akan beritahu nanti. Jadi baki daripada 14 ini dia termasuk kepada huruf-huruf yang bertemu dengan alif islam syamsiah. Berapa baki dia? Ya? Yeah? Okey, baki dia 14. Kenapa baki dia 14? Sebab huruf tadi ada 29. 29. Yang uh, awak sebut alif-alif alif ni nama sebenarnya adalah hamzah. Yang pertama sekali ni. Hamzah yang huruf sebelum ya ni yang ada lam alif ini asal dia adalah alif huruf mat. Alif huruf mat ni dia tak ada baris. Kita tak boleh baca dia. Sebab dia tak ada baris. Dia memang sukun. Jadi bila tak boleh baca, dia tak ada hukum lah. Dia bergantung kepada huruf yang selepasnya. Jadi huruf alif ni dia memang sukun dan huruf yang ada sebelum dia akan sentiasa baris atas. Sebab tu ulama tambah huruf lam baris atas. La. Ha, kalau kita baca nun uh, lam mim nun wa lam alif wa, ya kan ya terakhir sekali. Ha, jadi huruf ini huruf yang bertemu ataupun yang bertemu dengan alif lam ini ada 14 semua. Okey bagaimana nak tahu 14 ini? Pada mudah tengok contohlah. Nah dia bagi alif ba jim Uh, sampai akhir cuma untuk huruf-huruf 14 ini ulama bagi sifir untuk awak ingat ataupun untuk awak tahu dan benda ni kalau yang belajar uh, matan tuhfatul afal dia hafal lah dia hafal dalam uh, topik hukum al, -al. okey untuk alif lam uh, al qamariyah dia punya sifir ataupun dia punya nazam syair dia ya a uh, ibri had jaka akhaf aqimahu okey ni adalah sifir ataupun pemula untuk awak tahu huruf-huruf yang termasuk dalam alif lam qamariyah. Maksudnya bila huruf-huruf ini berada selepas alif lam, jadi lam alif lam itu kita sebut sebagai alif lam qamariyah. Okey, ni tulis eh. Sebab nanti awak kena hafal lagi juga untuk bila awak dah masuk belajar nanti. Eh, silap baris. Ibri. Ibri hajjaka wa khaf aqimahu. Cuba kira ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, 11, dua 13, tiga empat belas. Ada empat belas huruf semua. Okey, silingan. Silingan saya nak sebut. Uh, apa ni? Antara cara ulama' dia nak dia nak kekalkan ilmu ini adalah dengan menulis. Dengan menulis. Bila ulama' tulis, ada secara umum ada dua jenis ataupun dua pembahagian penulisan ulama. Pertama, tulisan dalam bentuk seperti pandang yang ni eh. Ya. Tulisan dalam bentuk mansur. Yang kedua, manzum. Dah siap-siap dah siap tulis ni? Tak nampak eh? Susah. Huruf dia tak boleh tulis lah. Sebab dalam buku ni ada dah. Abash. Hajjaka. Silap sikit. Dia tak ikut sejenak. Wakaf khuf aqimahu. Okey. Daripada perkataan ni. Ataupun daripada ayat ni. Ibri Hajjaka wa khuf aqimahu. Ni adalah satu jumlah ataupun satu ayat yang lengkap ada maksud dia daripada ayat ini setiap huruf ni dia adalah 14 huruf ini maksudnya 14 huruf ni ulama buat dia jadi satu ayat hebatlah ha, ah ni antara contoh cara baga bagaimana ulama nak mudahkan ilmu nak mudahkan untuk kita hafal ilmu okey untuk 14 huruf yang berbaki lagi

رحمن رحمن ضف داني عن رحمن تاسس ضف داني عن دعسو namun min zur shari dan lil karam Okey untuk 14 suruh yang seterusnya jadi panjang pula baik syair dia Cuba teka kenapa Ya yeah, betul sebab setiap huruf yang di awal kalimah ini itu adalah uh, apa ni huruf ke-14 ni. Maksudnya ni kan satu ayat ni kan, eh dua ayat ni kan. Dia banyak ayat sebenarnya ni. Jadi setiap perkataan huruf yang pertama pada setiap kalimah ni huruf ta, huruf ta, huruf sa, huruf ra, huruf ta, huruf dad, huruf da, huruf nun itu adalah melambang kepada 14 huruf ni ataupun rumus kepada 14 huruf ni. Berbeza dengan tadi. Tadi dia letak dalam satu ayat terus semua. Tapi yang ni dia bagi uh, apa ni? Huruf yang pertama sahaja. Tapi dia buat dalam ayat juga lah. Daksu Allah ni. Dan ayat ni sebenarnya nasihat. Ulama tengah sebut nasihat ni. Tib summa rahman tafuz dirhani'am. Daksu Allah ni zul syarifan lil karam. Dalam masa yang sama. Ini adalah rumus. Ataupun huruf-huruf yang bertemu dengan Alif Lam Asyamsiyah. Syarifan Urufla. la. Ada empat belah semua. Ha, kalau nak detail tengok dalam ni lah. Dalam buku ni. Dia dah bagi dah. Okey baik. Sekarang kita dah tahu pembahagian kepada Alif Lam. Nama kepada Alif Lam. Sekarang apakah hukum dia? Ini ha, ni yang sebenar yang kita nak tahu Sebab bagaimana cara kita nak baca ni. Dah salah yang ni.

Dia nasihat dia, jadilah orang yang baik. Kemudian sambungkanlah silaturahim. Kamu akan dapat kejayaan. Ini saya tak ingat pasal apa. Dan da'su adhani zul syarifan lil karam. Tinggalkan satu buruk. Kemudian ziarahlah orang-orang yang mulia. Supaya kamu dapat kemuliaan juga. Yang tu Ibu Rihajjaka wa khaf'aqimahu ni. Uh, Diberi ni maksudnya mintalah ni mintalah haji kamu. Ni dia ada cerita dia semua tak ingat. Terbalik daripada cerita ni apa? Wa khaf dan takutlah kepada aqim. Uh, sakit. Wa hajjaka <coughs> wa khaf aqimahu. Kerin belajar apa? hukum lam lamu al lam pada kalimah alif lam ataupun alif lam kita baca al kita baca al okey baik apa hukum dia dah siap Allah ya Allah ya Jadi contoh soalan exam nanti kebiasaan soalan exam berkaitan dengan alif lam bila saya bagi contoh contoh saya sebut kataan alba kan alba ada alif lam selepas alif lam huruf ba kan saya akan tanya dulu apakah bentuk alif lam yang ada dalam ni nama dia alif lam qamariyah ke syamsiyah dan apa hukum dia itu soalan exam Ha, jangan bila awak nampak albat terus sebut alif lam syamsiah. Tapi tak tahu apa hukum dia ataupun cara baca dia bagaimana. Okey baik. Untuk hukum alif lam uh, kemariah ini, ni tulis atas ni lah. Hukum dia adalah Har. Apa maksud idhar? Jelas Jelas apa di sini? Jelaskan huruf Jelaskan huruf Huruf apa? Sekarang ni kita tengah bincang tentang hukum lam Pada kalimah al jadi untuk alif lam kamariyah, ulama sebut hukum dia izhar. Kena jelaskan. Jelaskan apa di sini? Jelaskan huruf lam lah. Sebab kita kan tengah belajar tentang hukum al. Faham? Jadi awak mungkin tahu dah macam cara baca dia kan? Alba. Awak akan baca albab lah. Awak tak baca dengan benda lain lah. Tapi bila orang tanya, ini alif lam apa? Apa hukum dia? Apa cara baca dia? Awak kena tahu. Ha. jadi hukum dia izhar ni, Awak jangan izhar ni yang ada dalam guna izhar harki tu tak. Izhar ni istilah yang ada dalam banyak topik. Ha, jadi di sini disebut izhar. Maksud izhar apa? Izharul lam. Kena jelaskan huruf lam ini. Ha, jadi tengok contoh. Tengok contoh dalam buku Musa 2 dulu. -dulu. Negeri yang kedua. Apa disebut uh, Al-Qamariyah? Uh, alif lam ataupun Al dibaca jelas bila bertemu dengan huruf tersebut. Ataupun huruf ni lah. Ibrih hajjaka wa Ada 14 huruf semua. Jadi uh, contoh yang dibagi ni, dibagi semua dah saya rasa ni 2 4 6 8. Ah uh, dia bagi lebih. Okey baik. Ah uh, boleh tengok dalam buku masing-masing? Saya baca lepas tu ikut. Apa masuk jelaskan lam di sini? Apa maksud izhar? Awak jelaskan huruf lam. Jelaskan huruf lam. Jangan lebih daripada itu. Antara kesalahan yang berlaku bila baca alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiyah. Untuk alif lam qamariyah ini setengah orang dia terlebih. Dia memberi sifat lam ini dengan sifat yang bukan sepatutnya. Bila huruf lam ini, huruf lam ini huruf yang lembut. Bila dia dalam keadaan sukun, awak hanya perlu jelaskan dia sahaja. Sebagai contoh, al. al. Kesalahan yang berlaku untuk alif lam qamariyah ini, orang terlebih bagi sifat kepada lam mati ini. Contoh dia, al. Al al sepatutnya al saja al kalau tulis dia al tapi kebanyakan orang bahkan ada juga pelajar yang termasuk dengan saya ni dia jadi baca al al dia terlebih yang ni salah dia kena al saja al itu maksud jelaskan lam izharkan saja jelaskan jangan awak bagi bagi qalqalah ke ataupun awak bagi sifat a uh, tebal ke kat huruf lam tak dia suruh jelaskan saja okey baik kita tak kita baca contoh <coughs> okey untuk uh, kalimah yang pertama al-babu okey al-babu ni ni sebahagian kebanyakan contoh dia bagi ni uh, daripada al-Quran dah cuma al-babu ni saya tak tahu dalam Quran ada ke tak Al-babu, al-babu, tak ingat. Okay, baik. Seterusnya, Alhamdu. Al ha, ah, nampak tak? Kita jelaskan apa? Jelaskan huruf? Lam. Idhar lam. Jadi, alif lam kamariah, hukum dia adalah? Apa ke? Okay? Id? Ha? Apa maksud idhar? Ha? Apa? Apa <laughs> Apa maksud idhar? Tu awak tulis tak tu? Tulis lagi, okay, tulis. Nantuk dah dia. Okey, baik. Contoh seterusnya apa lagi kalimah yang dia kata? Okey, alfil. Alfil. Ah ha, ini bacaan yang betul. Bacaan yang salah al alfil. Ataupun ada setengah orang yang dia baca alfil. Ah ha, dia dia buat dia buat jadi alif lam syamsiah. Salah.

Hukum dia saya tulis atas gini je lah. Hukum dia adalah idram. Apa maksud idram? Ha? Kan? Mas idram ada idhal. Memasukkan. Okey. Masukkan apa ni? Huruf apa? Alif lam. Kita masukkan huruf lam. Kita masukkan huruf lam ini ke dalam huruf kepada empat 14 huruf yang ada ni. Ha, sebagai contoh yang dia bagi, kalimah ad-din. Ha, yang ni pun banyak salah. Banyak juga salah yang berlaku. Okay, kita ambil kalimah ad-din. Ad-din. Lam ni nama hati kan? Ni alif lam. Ni alif lam. Uh, alif lam apa di sini? Syam. Alif lam syamsiyah. Okey, baik. Hukum dia ataupun cara baca dia bila kita sebut hukum ulama sebut hukum dia idgham. Jadi itulah cara baca dia. Kita kena bacakan idgham. Masuk idgham di sini awak memasukkan huruf lam yang mati ni kepada huruf dal. Bila masukkan kepada huruf dal, huruf dal yang bertasydid ini, huruf lam ini kita tak baca dah. Seolah-olah kita tak baca. Tapi dia masih ditulis lagi dalam dalam tulisan. Kalau dalam tulisan, dalam penulisan, kita tulis lagi huruf lam. Tapi dari segi bacaan, kita tak baca dah huruf lam tu. Jadi bagaimana cara baca dia? Seolah-olah awak tulis alif, terus ada huruf dal. Ad, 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 din. Ha, ni sebagai contoh. Seolah-olah beginilah awak baca. Tapi tulisan dia begini. Ha, sebab apa? Sebab huruf lam yang alif lam syamsiyah ini ataupun lam yang sukun ini telah dimasukkan ke dalam huruf dal ini. jadi tak ada kesan dah. Ha, dan antara kesalahan yang juga berlaku pada sebahagian orang adalah dia izharkan huruf lam ini. Maksudnya dia baca al al din. Ha, jadi bila orang tu baca al din betul ke salah? salah. Sebab apa? Sebab huruf dal ini termasuk dalam huruf alif lam syamsiyah. Begitu juga dengan contoh-contohnya. Okey baik, kita baca contoh, kita nak contoh. Okey, contoh dia uh, Adin nak kita bacakan. Okey, seterusnya uh, al-lail nampaklah sini huruf lam juga uh, tak nampak sangat okey uh, at tauba at -tawubah. at nah ha, kalau tengok ada huruf lam sebelum huruf ta yang bertajdid kan tapi kita tak baca pun sebab apa sebab dia telah diidghamkan ke dalam huruf selepasnya nah jadi bila huruf lam itu diidghamkan dimasukkan dalam huruf selepasnya dia tak ada kesan seolah-olah kita tak baca pun huruf lam itu Uh, seterusnya at-tariq at-tariq as-sama sama kalau saya baca al-sama betul ke salah al-sama salah kenapa salah ha sebab huruf sin termasuk dalam huruf alif lam syamsiyah okey baik seterusnya uh, as-sawab tawab Al-zakirin al salihun al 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 okey baik seterusnya dia bagi catatan apa dia sebut tu catatan tanda yang berada dalam huruf alif bukan harakat dhammah melainkan ra's-sad yang mana alif ketika berada di tengah kalimah tidak dibaca ah ha, okay baik Tadi kita sebut uh, berkenaan dengan Hamzah. Apa nama Hamzah ni? Hamzah Wasal ataupun Hamzatul Wasli. Dalam Melayu kita tulis, kita tulis Hamzah. Okey, berkenaan dengan Hamzah Wasal ini. Okey, Hamzah Wasal dalam Al-Quran dia tak letak baris. Dia tak ada baris. Macam contoh Alkitab tadi kan. Contoh Zalik Alkitab. Contoh kalau awak nak baca, uh, awak berhenti dekat Zalik. Bagaimana awak nak bermula dengan perkataan Alif ini? Maksudnya dalam Quran, di mana ditulis contoh dalam ni. Tengok contoh dia bagi kan. Dia cakap dekat cacatan ini. Huruf Hamzatul Wasal. Atas dia, dia ada tanda begini atau petanda gitu. Dia tak dia tak akan letak baris sebab kita nak bariskan dia dia ada kaedah dia. Ada kaedah dia iaitu kena kena tengok huruf yang yang ketiga. Okey, ini kaedah dia. Cuma yang berkaitan dengan catatan dia bagi tahu ini uh, tanda yang berada pada hamzatul wasal ini Hamzah ini? Silah. Ini ulama sebutlah. Bagaimana ulama boleh pilih tanda untuk Hamzah wasal Dia berad berasal daripada perkataan silah. Apa maksud silah? Samalah dengan wasal tadi. Sambung. Jadi daripada perkataan silah ni, ulama ambil kepala huruf soal ini sahaja. Kemudian dikecikkan, dia pun tulislah atas Hamzah tul wasal Untuk melambangkan ataupun untuk sebagai tanda Hamzah ini adalah Hamzah wasal dan sifat hamzah wasal seperti yang saya sebut tadi kita akan bariskan dia bila kita mula baca perkataan pada perkataan ini contoh alkitab kan kita akan letak baris dia alkitab kita akan bariskan dia walaupun kita tak tulis dan dalam al-Quran memang tak ada tulis lah tapi hamzahatul wasal ini bila mana kita sambung dengan perkataan sebelum dia kita tak baca ni seolah-olah dia tak ada aitu ha, itu yang dimaksudkan dengan sambung. Bila sambung hamzatul wasal tak ada kesan. Kita tak baca dia. Jadi bagaimana kita baca? Kita baca zalikal kitabula raib fi. Bukan kita baca zalika <Sing> alkitabu. Tak salah. Ah ha, jadi inilah yang dimaksudkan dengan hamzatul wasal. Tanda dia dan apakah makna di sebalik tanda ini? Silah ni. Kalau dalam ni disebut tanda Uh, bukan dhammah, melainkan raksusat kepada huruf sat yang berada yang mana alif ketika berada di tengah kalimah, tidak dibaca. Contoh yang dia bagi, waljibala ha, waljibala surah an-naziah, cepat. Malah, Walji ha? Apa? Malah, <laughs> Sih, lahir, ha, Rafizi, Ayat-ayat yang tertinggal tadi. Waljiba waljibala Okey baik perkataan perkataan aljibal kan bukit-bukit di sini ni ali salah apa ni aljibal ni Ah ni salah apa aljibal Ya aljibal Patutlah awak salah masa baca pun awak salah Dengar <laughs> elok-elok ni Ah saya ingat siapa yang salah ni Okey aljibal ni alif lam qamariyah hukum dia apa izhar kita kena jelaskan dalam ni jadi kalau kita baca perkataan aljibal sahaja kita akan letakkan baris pada hamzatul wasal ni hamzah yang ada tanda huruf sad kecil ni kepala sad ni iaitu aljibal tapi bila kita sambung dengan perkataan sebelum dia ataupun dengan huruf sebelum dia huruf fa ini kita terus baca dengan izhar huruf, huruf lam ini huruf al hamzatul wasal ni tak ada kesan dah kita baca dengan wal jibala arsahha. Kita tak baca dengan wal Wa jibal. Tak. Salah. Faham Akil? Faham tak? <coughs> okay baik. ke okay, uh, ada apa persoalan? Ada uh, Apa soalan dia? Oh nak kita anda? <laughs> apa? Ada kira itu tapi bukan di sisi masalah kita. Tak boleh tak boleh. Kataan amin ah. tak kataan amin. Amin. Kalau kita eja amin. Amin kan. Bila kita baca, amin aminkan doa ataupun bila kita baca al-Fatihah walad dhalin amin. Ah ni kita boleh panjangkan sampai 6 lah 2 4 ataupun 6. Paling kurang 2. Tak boleh amin amin tak boleh. Kena amin paling kurang. Untuk amin ini ada cara baca yang lain kiraat lain bukan kiraat kita dia tasdidkan huruf mim ni jadi um, amin ha, ah tapi bukan di sisi mazhab kita lah dan kiraat kita pun kita tak tak baca gitu ah ha, kalau baca gitu tak elok ataupun kalau sengaja baca gitu tak boleh sebab dia boleh mengelirukan orang <tuh> dua harakat juga paling kurang. Mi ni pun dua harakat paling kurang. Ha, dia boleh dua, empat, enam juga. Sebab dari setengah imam dia baca amin empat ataupun amin enam. Paling kurang dua. Amin. Tapi jangan amin. Amin seolah-olah min gitu. Tak boleh. Dia kena amin. Dua, ha. empat, enam. Dua, empat, enam. Yang ni pun dua, empat, enam. Yang ni dua, empat, enam juga. Ha, boleh tak ada masalah. 6-2? Oh sini macam 6-2? Ha, ha, boleh tak juga. Tak ha, mi. Boleh tak ada masalah. Ha. Tapi cuma yang penting min ni pun jangan kurang daripada 2. Kalau tak jadi min. Ha, Kisahlah huruf min terus jumpa dengan huruf nun. Okey baik. Uh, Naktafi bihadal qadr. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين